Chakcha brip there. I don't have to put it there. Mirang, mirang kan guys, bicara betul kau. Wah, sabun stuck tak kau jok? Gel, gel mus sabun stuck tak kau jok pua? Ayu, aku jok pun. Betul jok pun gel kau ni. Cipile kau bersa, dua ton, dah tu lah ramai semua. Repet ton. Nasib kau. Kita jarang kita keluar. Ay kasih ay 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 kasih ay kasih. Bila apa ya? Oh.